Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah rakaman yang menarik untuk tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Bersempena Mobile World Congress 2018 yang akan berlangsung kelak, Samsung akan melancarkan Galaxy S9 secara rasminya pada minggu hadapan. Peranti ini juga telah pun melepasi pengesahan SIRIM dan dijangka akan dipasarkan di Malaysia seawal mungkin. Ia juga dikatakan akan mengekalkan rekaan bingkai nipis selain menawarkan bukaan aperture kamera yang boleh diubah. Seterusnya, Android P kini dilaporkan mampu untuk menghalang aplikasi daripada mengakses kamera dan mikrofon apabila tidak digunakan. Melaluinya, ia mengelakkan pengguna daripada diintip bagi tujuan pengiklanan sekaligus meningkatkan kadar privasi di dalam Android P. Samsung kini telah melancarkan storan SSD SAS Serial Attached SCSI yang dinamakan sebagai PM1643. Storan ini hadir dengan saiz 30.72TB dan ianya khusus untuk kegunaan pusat data, tugasan enterprise dan sebagainya dengan kelajuan 12GB per second. Manakala untuk AMD Malaysia pula, APU AMD Ryzen Mobile akan dimuatkan dalam peranti laptop bakal diumumkan pada minggu hadapan. Selain itu, dua buah laptop yang dikuasakan oleh APU AMD Ryzen Mobile juga bakal diperkenalkan pada minggu hadapan, iaitu laptop Acer Swift 3 dan Lenovo IdeaPad 720S. Akhir sekali, Xiaomi Malaysia akan menawarkan Redmi 5 versi 2GB RAM dan storan 16GB pada Jumaat ini, sekaligus bakal menjadi antara peranti termurah dengan skrin 18:9. Mereka juga berkemungkinan akan membawa masuk Redmi 5 Plus dengan 4GB RAM dan storan 64GB, yang mana harganya bakal diumumkan pada hari jualan Redmi 5 ini. Jadi itu adalah rakaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.